Hari ini saya nak cerita sikit berkenaan dengan D-Links. So bila kita sebut D-Links, dia ada empat benda, empat perkara. So ini adalah apa yang terkandung dekat dalam kanun tanah negara ataupun National Land Code. Bila orang sebut D-Link, dia ada empat perkara. Cara nak ingat dia, TLCE, transfer ialah pertukaran ataupun pertukaran, TL untuk leases ataupun untuk leases untuk pajakan, C adalah charges untuk cagaran, dan E adalah easement. So hari ni dengan masa yang ada, saya nak buat information apa tu dealing, dan saya akan terus pergi ke easement sebab easement jarang orang sebut. Okay, so siapa pernah dengar easement? Kalau siapa pernah dengar, tulis dengar. Kalau tak pernah lagi, boleh cakap tak. Tak pernah dengar. So baik, so dalam section 205 NLC dealing ialah apa-apa saja yang affected under the act dengan berkaitan dengan tanah yang telah dilupuskan, maksudnya tanah atas atas geran. So kalau sekiranya tanah yang tidak dilupuskan, tak boleh buat dealing kan. And then dia ada, kita kena ingat TLCE tu, kita ada kena ingat empat ini sangat berkesan. Saya rasa benda ni sampai sekarang saya ingat lecturer saya cakap tu. TLCE start daripada transfer, pertukaran hak milik 14, start dengan borang 14, transfer, leases ataupun pajakan 15, and then lepas tu C ialah charge ataupun cagaran, ini borang 16, dan 17 easement. Okay, so setiap dealing dia mesti menggunakan borang, menggunakan perjanjian ataupun borang yang jelas. Yang ini kalau ikutkan, dia kena ikut dekat dalam skedul skedul 1 ataupun skedul A dekat dalam National Land Code. Dan semua dealing instrument, bila kita sebut instrument tu adalah perjanjian, SPA instrument, tenancy agreement instrument. Dalam kes ni, instrument yang dimasukkan ialah borang 14A ataupun 15 dan segalanya. Itu borang tersebut tidak diguna pakai kecuali kalau dia dah berdaftar dengan pejabat tanah. Ingat, so ni empat perkara ni kena berdaftar. Walaupun dah isi borang, walaupun telah di endorse, dia attest, tapi kena daftar. Kalau tak dibuat, maka segala instrumen perjanjian tu tak boleh diguna pakai. Sebab tu walaupun dah ada SPA, kita kena hantar kat borang, borang kena hantar kat lawyer, lawyer kena melakukan semua 14A dan buat hantar pergi ke pejabat tanah. Okay, so instrument tu kena ada description of parties, instrument tu kena ada proper description on land, and then ada segala dealing documents perlu dimasukkan sekali. And then ini adalah borang-borang yang diguna pakai. 14A ialah untuk transfer land and share and this, ataupun transfer of charge, 14B. And then 16F, certificate of sale by High Court. Ini untuk lelong. And then 15 untuk leases untuk pajakan. So and then 16 untuk cagaran, 17 untuk easement. So hari ni saya nak cerita easement je. Okay, ada empat kategori orang yang boleh execute instrument ni. Satu ialah by respective party, orang yang terlibat secara langsung dalam perjanjian tersebut, ataupun orang yang ada power of attorney. Power attorney tu orang yang ada surat kuasa lawyer, orang panggil surat lawyer, ataupun surat kuasa yang telah di endorse dekat High Court, ataupun orang yang telah diberi kuasa oleh dalam NLC, and then ataupun dapat orang yang mendapat court order, ataupun specific performance yang telah dilakukan oleh mahkamah. Sebab tu transfer boleh berlaku walaupun owner kata lepas dia dah sign SPA, dia kata I tak nak teruskan.
So kalau dia dah sign SPA ataupun dia dah sign ATP, kemudian dia kata dia tak nak teruskan, dan dia kemudian dia tak nak bayar ganti rugi yang bersesuaian dengan keadaan, maka orang yang terlibat dalam apa tu proses pembelian tu, dia boleh minta apa tu direct ataupun apa specific performance daripada mahkamah. Mahkamah boleh putuskan. Walaupun dia tak suka, dia kena jual juga. Okay. So proses registration ni adalah perlu, semua perlu dibuat assessment dekat state director ataupun any land administrator, and dia kena attest and then final process to be present instrument. Ni dia bilang cakap kita present tu maksudnya bila dia dah siapkan semua borang 14A tu kan. Contohnya bila lawyer cakap saya nak pergi present, maksudnya 14A dokumen semua dah siap, dia hantar adjudication, dia panggil process adjudication. So sekarang kita pergi transfer. So saya tak nak sentuh transfer. Ini adalah apa tu, saya punya apa tu, saya punya nota nota yang saya ambil. So saya rasa Isman ni ramai orang tak dengar. So then lepas tu, you guys okay tak? Semua okay? Kalau okay, bagi semangat sikit kat saya. Okay ke tidak? Nak tengok you guys okay, chat sikit. Okay, okay coach. Ready, okay. Ready. Okay, okay. Semangat. Okay. So Isman ni ialah apa tu, hak penggunaan tanah. Hak penggunaan tanah oleh orang yang tanah jiran. Kan? Hak penggunaan tanah oleh tanah jiran untuk laluan. Yang diberi penggunaan hak tersebut diberi oleh orang yang memiliki tanah. Contohnya lah, kalau kita dekat, okay, dia ada easement ni, dia ada 2-3 kan. Tapi saya cerita yang popular je lah. Easement ni boleh dia berlaku satu di antara perjanjian antara tanah dominan dengan tanah servient. Okay, tanah dominan ni maksudnya orang yang telah diberikan hak. Katakanlah orang tu di tanah kampung, kadang-kadang dia ada banyak lapis kan. Lepas tu dia tak ada akses dengan jalan. Katakan macam tu. Jadi orang yang kat belakang dalam tu, dia nak masuk, dia nak keluar pergi ke jalan, dia kena lalu tanah orang tu lah. So bila berlaku bila dia nak buat laluan tanah orang tu, so dia boleh jumpa dengan tuan tanah yang dia nak kena lalu tu, dia buat satu perjanjian. Mengatakan aku nak buat penggunaan dia untuk lalu saja, katakanlah, untuk lalu saja. Jadi bila dia buat laluan tu, ada consideration maybe, ada perjanjian berapa ringgit kan, berapa lama, then apa tu, dan lepas tu diisi borang 17. Okay, so orang yang apa tu, orang yang diberikan hak tu ialah dominant, orang yang memberikan hak tu ialah servient. Jadi dia acquire the right by register proprietor after negotiating dengan owner lah. Right tu mungkin untuk melalu ataupun nak buat support kan. Support ke ataupun apa-apa saja yang berkaitan dengan penggunaan tanah lah. So contohnya macam ni, dalam kes ni dia menggunakan neighbor dia punya tanah untuk buat septic tank. Jadi itu adalah satu juga. Ini semua bila dia sebut Datin Siti Hajar ni, maksudnya ini adalah kes-kes mahkamah. Kegunaan untuk masuk tanah. And then lepas tu orang yang telah di okay, ni dia kita pasal servient dengan dominan ni saya dah sebut. Okay. And then easement ni hanyalah dealing yang mesti didaftarkan. Maksudnya bila didaftarkan, bila dia pergi dekat pejabat tanah tu nanti, dekat grant tu ada tertulis siapakah orang yang ada hak atas tanah tersebut. Easement ni maksudnya dia boleh dia panggil registered interest. Maksudnya orang yang dominan tadi dia ada hak atas tanah tersebut. Sama juga bila leases ataupun charge. Sebab tu kalau ada charge, nama walaupun grant tu owner yang pegang kan, tapi apa tu atas grant tu tetap juga ada nama bank kan. Itu example lah. So dia ada dua requirement dalam kes ini. Untuk Datin Sri Hajar, dia
apa tu dia decided by court that the Metrolink dia buat satu jalan lah. Dia buat jalan-jalan tar kan. Disebabkan apa tu, disebabkan tidak berdaftar. Jadi bila walaupun jalan tu telah ditarkan selepas dia guna 10 tahun, katakan owner kata dia nak guna tanah tu, walaupun sebelum ni dia allow orang lalu, tapi disebabkan tidak berdaftar, maka apa tu, Muru Sagu ni dia tak boleh nak access lagi lah. Maksudnya Datin Sri Hajar tu ada hak untuk mengambil balik penggunaan ataupun laluan, boleh tutup lah, boleh tutup tanah dia and dia hanya boleh efektif selepas registration 17A. And then okay, termination dia sama ada termination tu dilakukan oleh dominant land by owner, maksudnya owner tanah yang dominant tu dia release, dia isi borang 17C tak salah saya. And then lepas tu ataupun the dominant land owner buy, dia beli, bila dia cantum nama dia antara tanah tu kan, katakanlah tanah tersebut dia beli kan, tanah servian tu dia beli, maka automatik dia punya easement tu telah usang, they call it usang, maksudnya tak boleh dipakai ataupun cancellation by register boleh cancel. Okay, so ada 3 minit lagi, so saya pergi balik pada the next one. Okay, dan lagi satu easement ni dia antara, macam tadi tu dia antara perjanjian antara owner dengan owner, betul tak? Tapi ada ketikanya, contohnya tanah jalan raya nak pergi ke pantai. Nak pergi ke pantai dia kena lalu tanah orang, betul tak? Jadi jalan raya tu adalah hak tempat awam, pantai tu tempat awam juga. Okey? Tempat awam juga. Okey. Katakanlah macam tu, maka laluan tu dia boleh di-decide oleh pejabat tanah, okey, ataupun pendaftar. Pendaftar boleh boleh tentukan walaupun tanpa persetujuan tanah pemilik tanah tersebut, pendaftar boleh buka tanah untuk buat laluan. Jadi obviously kalau sekiranya walaupun tidak mempunyai atau persetujuan ataupun perjanjian daripada owner, boleh dibuat juga contohnya contohnya bila terdapat unsur-unsur yang di mana menyusahkan ataupun berbahaya. Contohnya nak akses tak boleh, dia boleh pergi jumpa pejabat tanah minta laluan ataupun laluan untuk nak akses lah. Tetapi kalau sekiranya tidak ada emergency ataupun kepayahan, contohnya kena lalu tanah curam ataupun membahaya, maka mungkin ada juga keputusan yang dibuat oleh mahkamah di mana easement yang telah dibuat oleh pejabat tanah tersebut terbatal lah. Ini pun ada juga ada ketika tanah, kalau sekiranya tanah untuk laluan awam tersebut dah ada banyak akses, pejabat tanah nak buka lagi satu. Nah, itu orang masih boleh di challenge. Okay. So, last minute. Okay. So, ingat saya ulang balik. Kita bila sebut dealing ada 4. Satu ialah transfer. 2 ialah leases ataupun pajakan. 3 ialah cagaran. Cagaran ni maksudnya bila bank, kita hutang duit dengan bank untuk dapatkan pinjaman untuk membeli rumah tersebut, jadi bank boleh charge ataupun cagarkan. Dan yang keempat ialah easement. Okey, baik, saya serah balik kepada MC. Terima kasih. Hai, saya Abdul Rashid, coach hartanah anda. Sekiranya you suka tips seperti ini, jangan lupa untuk tekan butang subscribe dan loceng notifikasi, thumbs up, share serta komen. Jangan lupa untuk menonton video-video yang lain.